kafir zimmi atau panggil ahli zimmi? Wahai pelajar, maka kita bakal cari jawabnya, siapakah ahli zimmi atau kafir zimmi? Kerana rakyat dalam masa ketika kerajaan Uthmaniyah ni ramai. Apabila ramai, ia panggil banyak jenis. Apabila banyak jenis, maka terdapatlah salah satunya panggil rakyat ahli zimmi atau panggil kafir zimmi. Maka kita pakatlah cari jawabnya mengenai masalah kafir zimmi atau panggil ahli zimmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Selawat di atas Nabi Muhammad SAW dan juga para sahabat radhiyallahu anhum. Alhamdulillah, puji syukur kita kepada Allah sekali lagi, dan juga panjat kita kepada Allah dan juga tempuan kita kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala dapat menjauhkan daripada penyakit, segala penyakit, dan juga segala musibah dan juga segala bala-bala. Wahai pelajar, alhamdulillah, maka mengucapkan terima kasih kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau adalah sang bapa revolusi yang mengubah daripada alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, alam buta huruf kepada alam mengenal huruf. Wahai pelajar, alhamdulillah, satu lagi golongan lagi bagi para sahabat yang mengorbankan jiwa raga untuk menjunjung tinggi agama Allah, iaitu agama al-Islam, dinul Islam. Hai pelajar, maka di hari ini maka kita pakatlah menyempurnakan agama kita dengan akhlak tingkah laku kita, dengan mudah-mudahan bagi tingkah laku kita boleh orang-orang di sekeliling atau orang kafe-kafe boleh tengok tingkah laku kita bahawasanya ini dah adalah tingkah laku Pak panggil agama orang memeluki, orang yang menganuti agama Islam. Pelajar, alhamdulillah, minggu dulu kita ngaji mengenai masalah panggil cara susuni mengenai pemerintahan di antara pemerintahan di masa kerajaan Uthmaniyah. Dan panggil kan rabuk porihan nai samai anak Ottoman. Hai pelajar, cakawat Ottoman. Maka kita tengok ketika pada masa itu anak Ottoman ni adalah salah satu panggil anak sangat luas dan juga anak yang pokrong panggil satu daripada 3 gia dalam dunia iaitu negara pada anak Ottoman tu panggil besar. Hai pelajar, maka panggil kancakan bukan borihan kan pokrong sama itu tu, maka panggil sulit untuk panggil payah untuk nak mengkontrolkan kepada rakyat. Maka panggil salah satu taktik dan juga teknik untuk nak menyempurnakan negara atau makmurkan rakyat, maka panggil cara susuni pentadbiran tu ia ada. Pelajar, maka kita tengok pada masa kerajaan Uthmaniyah, maka kita tengok panggil susuni kerajaan Uthmaniyah. Yang pertama sekali panggil sultan panggil sang raja sebagai kepala negara. Pelajar, ada kepala negara sore namanya sultan pada masa kerajaan Uthmaniyah. Maka di bawah ini ada Perdana Menteri, ada Perdana Menteri panggil Waziratul Azam. Pelajar, kita ingat minggu dulu Waziratul Azam. Maka di bawah ini ada panggil wazir masing-masing panggil kasuang masing-masing. Kasuang ni seperti hak kita ada berlaku dalam negeri sekarang. Pelajar, setelah daripada panggil di bawah kasuang itu ya ada juga panggil perwakilan rakyat. Perwakilan rakyat panggil Sepahaputan Rasadana panggil Dewan Negara. Maka termasuk di sini panggil Sosor dan juga Sawo. Pelajar, sepertinya kita apabila kita nak banding dengan negeri sekarang, maka orang panggil perwakilan rakyat ni lah sebagai perwakilan rakyat ramai-ramai. Kalau misalnya tu rakyat nak di perwakilan laka, tak mungkin kerana apabila wak lagu tu bagi kemungkinan salah satu satu masalah ia tak akan selesai. Kenapa? Kerana apabila menyelesai ramai-ramai dengan jumlah ramai-ramai, maka ia tak selesai. Pelajar, maka pasti kena ada perwakilan rakyat mari duduk di atas meja, maka mari bincang salah satu atau mari duduk bincang, atau kita mari duduk cari masalah atau cari jalan ukar masa lepas. Pelajar, alhamdulillah, minggu ni adalah minggu yang ke-8 Dalam minggu yang ke-8 ni masih kita duk ngaji online lagi. Mudah-mudahan kita doa kepada Allah SWT boleh kita onsite nanti. Kita duk online daripada minggu yang pertama sampai minggu yang ke-8. Pelajar, kita masih duk online lagi. Mudah-mudahan kita
onsite nanti dalam kelas atau dalam ruang sekolah pelajar. Alhamdulillah, minggu ni adalah minggu yang ke-8, maka kita duk ngaji mengenai masalah Ahlul Zimmah atau mengenai Ahli Zimmah. Siapakah Ahli Zimmah yang saya tanya tadi? Ahli Zimmah ni adalah mereka orang kafir. Mereka orang kafir yang duduk di bawah negara Islam. Mereka atau orang kafir yang duduk di bawah negara Islam. Atau dipanggil katanya rakyat yang kafir. ประชากรที่ไม่ใช่อิสลามแต่อยู่ในประเทศที่เป็นอิสลาม pelajar. Ni panggil demo ni panggil dinamakan Ahlul Zimmah atau panggil kafir zimmi pelajar. Maka kita tengok kafir manusia ni ia terbagi kepada dua golongan. Golongan yang pertama adalah orang mukmin atau orang Islam, yang keduanya orang kafir. Pelajar, orang kafir. Dua golongan ni. Jin sama juga. Makhluk jin. Jin ni bagi pada dua juga. Jin yang Islam dan juga jin yang bukan Islam. Termasuk panggil katanya jin kafir. Maka kita tengok dalam negara pada masa kerajaan Utsmaniyah, ya rakyat ya ramai. Kenapa ramai? Kerana ketika yogi Muhammad Al-Fatih yogi buka negara di Konstantinopel atau panggil Anacak Byzantine, maka di masa itu di Konstantinopel tu terdapat rakyat beragama asal. Beragamanya panggil agama Nasrani atau panggil Kristian yang panggil mazhab panggil ortodok pada masa itu. Maka walaupun Muhammad Al-Fatih dapat kemenangan daripada perang Konstantinopel itu, maka rakyat hok duduk dalam panggil Konstantinopel itu masih akidahnya masih pegangnya masih panggil agama berasal yang asal. Tak ada perubahan. Kenapa? Kerana panggil apabila rakyat ramai kita kena katanya kita nak pakai ayat Quran, agamamu, agamaku. Pelajar. Kita tengok pada masa itu apabila kita tengok rakyat apabila ada ramai ya pasti kena ada undang-undang atau panggil cara-cara susun ni untuk nak membahagiakan rakyat, atau kita nak panggil kontrol rakyat, atau kita nak jaga rakyat. Kenapa? Kerana masa kerajaan Utsmaniyah ni bukan sekadar kata orang Islam atau bukan sekadar orang Arab. Bahkan misalnya kita tengok pada masa tu Majusi pun ada, Yahudi pun ada, Nasara pun ada, dan juga orang Arab diri pun ada, dan juga orang Islam pun ramai. Orang Islam diri pun banyak gulungan-gulungan pada dalam masa Anacak Ottoman pelajar. Maka alhamdulillah, maka kita tengok masa kerajaan Utsmaniyah ni bagi rakyat ni bagi walaupun demo agama Islam, walaupun demo agama bukan Islam, orang Nasara, orang Yahudi, orang Majusi, orang beragama berbagai-bagai, maka panggil tetap demo ni sebagai rakyat, ada panggil keluarga negara Anacak Ottoman pelajar. Kenapa? Kerana kita ni sebagai tuai asal juga, tuai asal tanah di sini. Nai semai Anacak Ottoman rakyat ya perlu percakapan atau panggil warga negara pada masa tu sangat panggil bebas. Bebas arti di sini panggil mung nak menganuti agama gapo pun seloke. Yang penting mung kena patuh kepada atau panggil anda kena patuh kepada undang-undang negara pelajar. Walaupun demo agama Islam sekalipun demo kena patuh dan juga mentaati kepada undang-undang atau panggil peraturan negara pada masa tu pelajar. Dan juga masa tu masa itu terdapat panggil ahli zimmah. Maka ahli zimmah ni adalah orang atau mereka orang yang bukan Islam. Maksud di sini orang kafir yang duduk di bawah negara yang sudah Islam pelajar. Alhamdulillah, maka kita tengok panggil ahli zimmah atau panggil keluarga negara masa Anacak Ottoman ni panggil berbagai-bagai di dalam tekini pelajar. Walaupun demo agama tu, walaupun demo agama ni masing-masing panggil menganuti serah atau panggil tergantung panggil akidah demo atau panggil pegangan demo. Yang penting demo kena patuh dan taat kepada negara pelajar. Orang luar, orang asing, siapa Somyanan kata orang Anacak Ottoman ni panggil rakyat ni walaupun bukan Islam tapi panggil hakikat. Panggil negara pada masa tu pakai hakikat berlaku. Alhamdulillah, siapa luar negeri ni kan nyomrap katanya Anacak Ottoman ni panggil kerana bukan borihan negara pada masa tu panggil
jaya, dah jaya guna. Rakyat duduk dalam negara ni panggil satu padu, walaupun demo agama Islam, walaupun demo agama Nasara, agama Yahudi, agama Nasrani dan juga lain-lain lagi. Tapi satu padu dan untuk menjagakan negara-negara daripada panggil fitnah, menjagakan daripada panggil serengeng daripada orang-orang yang nak masuk ambil negara pada masa tu tuan pelajar. Maka marilah kita tontonkan dan juga menontonkan video dan mengenai masalah siapakah ahli zimmah. Maka ada jawab dari sini. Maka mudah-mudahan video ni boleh kita tambah wawasan mengenai siapakah ahli zimmah. Maka hayatilah dan juga boleh kita ambillah sebagai ilmu pengetahuan, tambah wawasan pada kita lagi. Dalam Islam itu manusia ini dibagi dua. Satu muslim, satu kafir. Jin pun dibagi dua. Buka surat Al-Jin, juz 29. Wa inna minnal muslimun. Kami ada yang muslim. Wa minnal qasitun. Kami ada yang kafir. Jadi jin itu betul bagi dua. Jin muslim dengan jin kafir. Orang muslim pun dua. Orang manusia pun dua. Muslim dan kafir. Nah, yang kafir tadi dibagi dua lagi. Kafir dibagi dua. Yang satu disebut dengan kafir zimmi. Diambil dari kata zimmah. Ditanggung nyawanya oleh orang Islam. Itu zimmah. Yang satu lagi disebut dengan kafir harbi. Diambil dari kata harb. War. Perang. Kafir yang boleh diperangi. Nah, setelah kita dapat dua beda. Kafir zimmi, kafir harbi. Apa batasannya? Kapan seorang zimmi bisa berubah menjadi harbi? Maka dijelaskan dalam Al-Quran. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Selama mereka tidak memerangi kamu dan tidak mengusir kamu dari kampung halaman kamu, maka kamu boleh balas dua. Antabarruhum, kamu boleh buat baik. Wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil. Jika mereka tidak mengusir kamu dari kampung halamanmu, mereka tidak memerangi kamu, tidak mengusir kamu, tidak memerangi, memusuhi kamu, maka kamu boleh balas mereka. Antabarruhum, buat baik. Wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil kepada mereka. Dua. Nah, sekarang kita ukur. Apakah tetangga saya, Ong Tai Kim, yang Cina itu mengusir saya dari kampung halaman saya atau memusuhi saya? Nampaknya dia secara zahir tidak memusuhi Pak Ustadz. Dia tetap baik, dia tetap sebagai tetangga yang sopan, dia tetap lewat rumah, apa kabar, selamat pagi. Nahnu nahkumu bizawahir, kita melihat zahirnya. Wallahu yatawallas sarair, Allah lah yang menghitung rahasia yang ada di dalam batinnya. Masalah Cina, banyak juga Cina-Cina itu yang tidak setuju dengan Ahok. Bahkan mereka berjumpa dengan tokoh agama kita, mengatakan inilah yang merusak persatuan kita selama ini. Tak terhitung bapak, adik, saudara-saudara dapat kiriman berita WA, WhatsApp. Ini Jaya Suprana, macam-macam. Yang banyak tidak setuju, yang sesama Cina tidak setuju. Jadi kita tidak diajarkan dalam Islam sweeping, pukul rata. Abu Jahal jahat, Abu Lahab jahat, Abu Sufyan jahat. Tapi ketika Nabi hijrah dari kota Makkah ke Madinah, 500 km, Nabi menggunakan jasa seorang guide, penunjuk jalan. Kalau dia pakai jalan biasa, dia sudah dicegat di tengah jalan, karena jalan itu sudah dihadang kafir musyrik. Saat Nabi pindah dari Makkah ke Madinah, menggunakan jalur dari tepi belok kiri, menelusuri zigzag jalan Laut Merah, baru sampai belok kanan ke Madinah. Yang tahu jalan itu Ibnu Uraiqid. Ibnu Uraiqid itu musyrik, sama agamanya dengan Abu Jahal, Abu Lahab. Itu menunjukkan Nabi tidak sweeping, pukul rata. Ada yang harbi, ada yang zimmi. Maka dalam konteks DKI atau bahkan sampai ke Pekanbaru, Sumatera, maka saya tidak dibenarkan menurut hukum Islam. Satu yang berbuat di sini, lalu saya habisi semua, lalu saya khutbah Jumat. Semua toko-toko yang ada dekat masjid ini halal, alhamdulillah semuanya. Maka saat itu saya sedang tidak adil. Begitulah adilnya Islam. Agama kami agama yang membawa rahmat, tapi kami tidak diam kalau kami dizolimi. Syekh Ali Jum'ah, Mufti Mesir. Agama kami agama rahmat. Bahkan ketika semut-semut yang ada dalam lubang tanah pun tak boleh disakiti.
La yabulanna ahadukum fil juhri. Jangan kalian buang air kecil di dalam lubang tanah. Tak boleh. La taqta'unna syajaratan. Ketika Nabi melepas pasukan menuju Mu'tah perang, Nabi pidato di depan pasukan. Apa kata Nabi? La taqta'unna syajaratan. Jangan potong pokok kayu. La ta'qiranna nakhlan. Jangan cabut pohon korma. La tahdimu buyutan. Jangan hancurkan rumah. La taqtulu sabiyan murdi'a. Jangan bunuh anak kecil sedang menyusui. Wala syaikhan faniya. Jangan bunuh orang tua renta. Itu baru ada kesepakatan Jenewa PBB. Tidak boleh membunuh wartawan, para medis, dokter. Sekarang, zaman dulu kalau sudah perang, hancurkan rumahnya, ratakan dengan tanah. Ambil anak gadisnya menjadi budak-budak hamba sahaya. Begitu hukum kejahiliyah dulu. Tapi Islam begitu lembutnya. Kami agama yang membawa rahmat. Tapi kami tidak diam kalau kami dianiaya. Mukmin seperti lebah. Kalau dia hinggap, tidak ada ranting yang patah. Sampai hari ini belum ada ranting patah gara-gara lebah. Kecuali lebahnya 3 truk. Yang dia makan adalah nektar, saripati bunga. Bersih, suci. Belum pernah kita lihat lebah pakai narkoba itu. Yang dia keluarkan pun bersih. Yang dikeluarkannya itu adalah madu. Tidak pernah mengganggu. Yang dimakannya bersih, yang keluar bersih. Tapi dia jangan diganggu. Lebah jangan coba ganggu. Kalau kita panah itu lebah, dia akan kejar kita. Masuk kita ke kolam, dia tidak pergi, dia tunggu. Begitu kepala kita muncul, baru dia bantai. Itu orang Islam. Kemarin lebah itu keluar, bukan main, ramai lebah itu. Hati-hati, lebah kalau sudah mengamuk, sampai presiden pun harus lari. Takut dia dengan lebah itu mengamuk. Masalul mu'minin kamasalil nahli. Orang beriman seperti lebah. Saya selama di Mesir tinggal di rumah lantai bawah, sahibul baitnya di atas, di pemukiman. Dia di atas, kami di bawah. Nama tuan rumahnya Baba Yosef Hana. Agamanya Kristen Koptik. Kalau kami bayar sewa rumah ke atas, Sabah al-khair Baba, good morning. Sabah an-nur, tafadhal ya ibni, kaifa haluk? Apa kabar? Bi khair. Alhamdulillah. Insyaallah. Masya Allah. Tapi salib dia besar di atas. Sampai suatu hari kami katakan ke Baba Yosef Hana, Baba, ya, sekarang tuan-tuan rumah semua menaikkan rumah. Apakah rumah kami juga mau naik? Iya. Rumah mau saya naikkan. Kalau rumah ini naik sewanya kami tak sanggup, kami mau pindah. Kami mau cari rumah yang lebih kecil. Kata dia, saya mau operasi karena saya kena kanker, cancer, saratan. Ana musab bi saratan. Saya kena penyakit kanker. Jadi kalian harus naik sewa rumah. Kalau Baba naikkan sewa rumah, kami pindah. Apa kata dia? Tidak jadi saya naikkan sewa rumah dan kalian tetap di sini. Sampai saya tamat sewa rumah tak naik. Makanya saya kasihan sekali kalau dia masuk neraka jahanam. Tapi tidak menjadikan saya menjadi orang yang pluralisme, sekuler, liberal. Lalu saya katakan semua masuk neraka kecuali tuan rumah saya kena baik dulu rumah tak naik. Tetap timbangannya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sedangkan dia menyebut 3, ilahul ab, ilahul ib, rohul kudus. Anak Allah, Allah Bapa, rohul kudus. Haleluya. Nauzubillah. Maka dia tidak diterima karena dia salisu salasah. Laqad kafara alladzina qalu innallaha salisu salasah. Maka kafirlah orang yang mengatakan salisu salasah, 3 dalam 1, 1 dalam 3, trinitas. Tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Tapi bahwa saya pernah berdekatan, berdampingan, bahkan satu atap, cuman beda lantai, pernah bertahun-tahun dengan non muslim. Wallahu a'lam. Siapakah kafir harbi?